Okey, untuk hari ini punya kelas, saya sambung topik 5 masih dalam metabolisma dan enzim. So, subtopik yang seterusnya adalah perbezaan antara enzim intrasel dan enzim extracell. Okey, kalau awak tengok dekat perkataan intrasel I N, in. Maksudnya enzim ni in tu maksudnya dalam. Ah, okay, so apa maksud enzim intrasel? Enzim yang disintesis atau dibuat di dalam sel untuk kegunaan sel itu sendiri. Maksudnya enzim tu dah buat dekat dalam sel, sel. tapi dia tak bagi bagi pun dengan orang luar. Uh, dia hanya buat enzim tu untuk kegunaan sel tu sendiri. Okay, so enzim ni boleh dijumpai di dalam sitoplasma, nukleus, mitokondria dan kloroplas. Okay, bagi siapa yang lupa organel organel yang ada dalam sel haiwan um, dan sel tumbuhan. Okay, dekat belah kanan atas tu saya ada letak gambar mitokondria, kloroplas. Okay, so itulah um, enzim ni boleh dijumpai dalam. Uh, organel mitokondria organel kloroplast. Kiranya enzim jenis ni boleh dijumpai dalam uh, organel mitokondria kloroplast. Uh, enzim dalam mitokondria ni kiranya dia uh, dia buat uh, buat enzim untuk diri dia dan dibuat di dalam uh, sel itu sendiri. Okey, macam mana pula dengan enzim ekstrasel? enzyme extracellular dia adalah enzim yang exit kalau dalam bahasa inggris extracellular kita eja e x okey e x uh, t r a c e l l u l a r so ada perkataan ex it's like exit Okay, so exit kan keluar enzim yang dirembes keluar daripada sel contohnya sel pancreas Okay, belah kiri saya ada letakkan gambar ok, di mana itu kita punya pancreas, yang warna kuning tu so, kat dalam pancreas ni, sel pancreas ni dia merembiskan atau mengeluarkan jus pankreatik yang dalamnya yang dalam pan, um, jus tu sendiri ada enzim pencernaan uh, ke diodenum maksudnya diodenum tu sebenarnya dia bergabung, bersambung dengan pancreas tu Uh, so um, di dalam pancreas lah ada enzim extracell. Okay. So next. Okay, ini ada perbezaan enzim intracell dan extracell. Okay, boleh hafal nanti. Okay, kemudian ini adalah gambar dalam buku teks awak. Muka surat 88. Okey, lihat buku teks muka surat 88 dan 89. Okey, jadi dah lihat buka muka surat uh, buku teks muka surat 88 dan 89. Jadi saya nak terangkan gambar ni ataupun dekat sini dia nak cerita macam mana terhasilnya enzim ekstrasel tadi enzim intrasel saya dah bagi tahu dia memang buat uh, enzim uh, di dalam sel dan uh, dia buat sel tu dia simpan untuk dalam sel sebab untuk diri dia sendiri iaitu sel dalam uh, sel mitokondria sitoplasma uh, yang tadi saya bagi contoh tapi macam mana pula dengan enzim extracell. okey so jadi kat sini dia nak cerita mekanisme ataupun perjalanan macam mana terhasilnya enzim ekstrasel Okey. Yang pertama cara nak baca dia. Okey, awak tengok nombor 1 uh, dekat gambar, okey. Ada gambar, ada penjelasan kan. Jadi buka dekat gambar punya nombor 1 tu. Okey, dekat dalam sel haiwan, awak memang dah hafal ada apa jalinan endoplasma kasar ada ribosom ada nukleus, kan ada jasad golgi ada plasma membrane so ini semua komponen ataupun organel yang ada di dalam sesuatu ataupun sebuah sel okey jadi enzim ekstrasel ni terhasil dekat dalam sel Sama juga dengan enzim intrasel cuma enzim intrasel sel tu bila dia dah buat enzim tu dia simpan dalam sel tu dia tak keluarkan. Beza dengan enzim ekstrasel lepas habis dia buat enzim tu ha tengok ni. Enzim tu akan dikeluarkan dekat gambar nombor 6. Okey jadi kita tengok macam mana dia buat enzim dalam sel ni. Okey nombor 1 tu adalah gambar a um, ribozom dekat jalinan endoplasma kasar. Itu pun uh, kehadiran ribosom pada jalinan endoplasma buatkan awak dapat beza. Oh, yang ada ribosom ni jalanan endoplasma kasar. Oh, yang tak ada ribosom ni jalanan endoplasma licin. Jadi, apa jadi? Dekat nombor satu tu dia cakap, ribosom merupakan tapak sintesis protein. Ha, dia memang bagi tahu function ribozom tu dekat ribozom tu ada tapak untuk membuat protein. Okey, nombor 2. Protein yang disintesiskan di ribozom memasuki lumen ataupun lubang ya. Eh, lubang jalinan endoplasma kasar dan diangkut menerusinya. Maksudnya protein yang dibuat di ribozom okey, dekat ribozom ni, ni kan dia lubang-lubang ni kan. Dia lalu protein tu lalu eh lepas dah siap protein dekat ribosom tu dia lalu lubang-lubang dekat jalinan endoplasma kasar ni dan diangkut menerusinya Maksudnya dia lalulah sekitar dekat belok-belok uh, dekat jalinan endoplasma ni okey apa jadi dekat nombor 3 punya uh, gambar dia kata apabila sampai di hujung jalinan endoplasma kasar okey bila sampai dekat hujung ni, ala dah kat lah kan, dah sampai kat hujung, bahagian membran tersebut membentuk tunas yang menggenting untuk menghasilkan vesikel angkutan. Okey, macam tadi saya bagi um, imajinasi macam jalinan uh, endoplasma kasar ni ibarat kilang untuk membuat protein. Okay. Dalam kilang tu biasalah ada pintu masuk pintu keluar apa Ada proses-proses macam mana nak buat aa, protein kan Jadi bila dah habis siap buat protein tu Protein pun keluar daripada kilang tu And then vesikel angkutan okay, Yang no.4 ni Vesikel angkutan ni ibarat lori lah Lori yang men, aa, nak jual lah, ataupun aa, Bawa keluar protein yang dah siap tadi ni Okay kita tengok no.4 Vesikel angkutan yang mengandungi protein bergerak menuju ke arah jasad Golgi dan bercantum dengannya. Kiranya, lori vesikel angkutan ni dibawa protein pergi ke kilang nombor dua iaitu kilang jasad Golgi. Jadi dekat jasad Golgi ni, protein diubah suai menjadi enzim. Ha, tengok ni, ayat dia dekat jasad Golgi rupanya protein ni diubah suai jadi enzim dah jadi enzim barulah dirembes dalam vesikel rembesan. Maksudnya bila dah jadi enzim barulah lori vesikel rembesan ni bawa pula enzim tu pergi ke hujung jasad Golgi, ke pintu hujung kilang jasad Golgi ni lah. Dan akhir sekali nombor 6, vesikel rembesan akan bergerak menuju ke membran plasma. Ha dalam setiap sel kan ada membran plasma awak belajar kan ada de, um, apa molekul-molekul yang akan melepasi membran plasma dan bercantum dengannya lalu merembeskan enzim keluar sel. Tadi dah siap kan a uh, apa ni enzim dekat jasad golgi ni. Jadi adalah lori yang bawa dia keluar daripada kilang jasad golgi tu pergilah ke membran plasma. Dah pergi ke membran plasma ni. Protein dirembeskan sebagai enzim. Haa. Sebenarnya dah jadi dah enzim dekat. jasad Golgi ni. Dia pergi dekat membran plasma. Dia keluarkan enzim tu. Itulah. Sebab itulah. Dipanggil. Bila dah keluar tu. Nama dia. Dah jadi enzim ekstrasel. So itulah. Cara macam mana. Enzim ekstrasel yang terjadi. Dia ceritakan macam manalah boleh ada enzim extrasel. Okay, enzim extrasel ni dia akan keluar daripada sel ni, ialah dah melepasi membran plasma. Dia dapat keluar lah daripada sel. Ha, dia pergi pergi organ-organ dalam badan kita ni, dia pergi tempat lain untuk tolong organ-organ kita ni buat kerja. Kan enzim kan untuk bantu uh, tindak balas dalam badan kita.